Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 22 Ogos 2024 bersama saya Syihah Mama Amin. Kertas siasatan berhubung ucapan pengerusi PN Muhyiddin Yassin yang didakwa menyentuh 3R telah diserahkan kepada pejabat peguam negara untuk tindakan lanjut. Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein berkata, setakat ini polis telah mengambil keterangan daripada 66 saksi bagi membantu siasatan. Menurut Razaluddin, Muhyiddin juga menjawab semua soalan ketika dirakam percakapannya semalam. Muhyiddin semalam memaklumkan sudah menyerahkan beberapa dokumen kepada polis termasuk 115 akuan berkanun, SD, yang menyokongnya sebagai Perdana Menteri selepas PRU15 lalu. Bagaimanapun, lampiran SD daripada mereka yang didakwa menyokongnya itu tidak diberikan kepada media. SD itu dikatakan dikumpul sejurus selepas PRU15, yang berakhir dengan Parlimen tergantung. Muhyiddin berkata dia memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak polis dan menjelaskan fakta-fakta dalam ucapannya ketika kempen PRK Nenggiri. Katanya, dia tidak mempunyai niat untuk menghina institusi raja dan fakta-fakta mengenai penubuhan kerajaan selepas PRU15 hanya disebut sepintas lalu. Ahli MKT UMNO Muhammad Fuad Zakashi mencabar Muhyiddin untuk mendedahkan identiti ahli parlimen selain PN yang menandatangani akuan berkanun SD. Ini selepas Muhyiddin menyerahkan SD dan dokumen lain yang didakwa menyokongnya sebagai Perdana Menteri pada 2022 kepada polis bagi membantu siasatan. Siasatan terhadap Muhyiddin berhubung ucapannya bahawa Yang di-Pertuan Agong tidak mengundangnya untuk menubuhkan kerajaan selepas mendapat sokongan 115 ahli parlimen pada PRU15. Dalam hantaran di Facebook, Fuad berkata tidak memadai untuk Muhyiddin hanya menyerahkan SD kepada polis. Sebaliknya, kata Fuad, Muhyiddin perlu mendapatkan pengakuan terbuka daripada ahli parlimen selain PN yang menyokongnya bagi membuktikan SD tersebut adalah tulen. Tanpa pengesahan itu, katanya lagi SD tersebut mungkin telah dimanipulasi untuk mengenirukan orang ramai yang tidak mengetahui cerita sebenar. Identiti 10 ahli parlimen BN itu tidak pernah dinyatakan secara terbuka. Bagaimanapun, Timbalan Presiden MCA Ma Hang Soon pernah membayangkan 2 ahli parlimen dari parti itu menandatangani SD selepas diyakinkan oleh seorang pemimpin kanan BN. Dalam pada itu, Ketua Penerangan Bersatu Razali Idris membidas pihak yang mengkritik Presiden partinya Muhyiddin Yassin. Razali menggesa ahli MKT UMNO Muhammad Fuad Zakashi dan bekas Ketua Menteri Sabah Salih Said Keruak supaya menutup mulut mereka. Fuad sebelum itu mencabar Muhyiddin mendedahkan 10 nama ahli parlimen BN yang menyokongnya menjadi Perdana Menteri pada PRU lalu. Salih juga menuntut Muhyiddin supaya meminta ahli parlimen bukan PN yang menandatangani SD supaya tampil secara terbuka bagi membuktikan Presiden Bersatu itu mempunyai sokongan. Razali mendakwa Fuad dan Salih sebenarnya mengetahui identiti ahli parlimen berkenaan. Menurut Razali lagi, ahli parlimen tersebut telah diugut dan mereka perlu memberi keterangan di mahkamah jika Muhyiddin didakwa. Razali seterusnya mengingatkan Fuad dan Salih supaya tidak menolak anak jantan ke dinding kerana pilihannya hanya satu, iaitu melawan balik. Semalam Muhyiddin, yang juga merupakan pengerusi PN, telah menyerahkan sebanyak 115 SD kepada polis berhubung siasatan terhadap ucapannya di negeri. Ucapan itu dianggap menghina bekas Yang di-Pertuan Agong berkaitan dengan pelantikan Perdana Menteri selepas pilihan raya umum 2022. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan, Kini TV amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada Kini TV. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Dalam perkembangan sama, pengerusi PN Muhyiddin Yassin hanya mempunyai 105 SD dan jumlah itu tidak mencukupi untuk membentuk kerajaan. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi berkata, 10 SD daripada ahli parlimen BN itu pula adalah tidak sah. 115 yang dikatakan ada itu termasuk 10 SD daripada ahli-ahli parlimen yang menandatangani 2 SD. Dengan BN pun dia tanda tangan dan dengan mereka pun tanda tangan. Itu sebabnya jumlah sebenarnya hanya ada 105 saja. 105 tidak cukup untuk kerajaan. Dan keduanya, setiap calon
Parlimen Barisan Nasional mendandatangani tiga dokumen. Satu, menyerahkan kuasa sepenuhnya kepada pengurusi BN untuk membentuk kerajaan atau untuk mewujudkan kerajaan campuran atau sebarang tindakan bagi ke arah pembentukan kerajaan. Yeah. Yang kedua, menandatangani dokumen bahawa kursi yang dibenangi itu adalah kursi kepunyaan parti, bukan kepunyaan individu. Dokumen yang ketiga, jika mereka keluar atau menyokong pihak lain, mereka mesti membayar penalti RM100 juta. Tiga dokumen ini ditandatangani dan ianya ditandatangani dengan rakaman video di depan Pesuruhjaya Sumpah dan tiga orang peguam. Ya, jadi bagaimana kalau berlaku kegilatalaan itu mahu menafikan situasi yang sebenarnya? Ya, sebenarnya dia tidak cukup jumlah. Jumlah dia tak cukup. Ya. Baik, sementara itu, Menteri Menjaga Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azlina Othman Said berkata, isu membabitkan 115 ST yang dibangkitkan Muhyiddin tidak semudah seperti pertandingan sukan. Ini kerana katanya persetujuan untuk membentuk kerajaan mesti datang daripada parti dan bukan individu selain tertakluk kepada Undang-Undang Anti Lompat Parti. Pilihan raya, pembubaran, kemudian kita bertanding, ada kemenangan dan tiada yang dapat simple majority untuk mengukur dengan adanya apa ni undang-undang di bawah Perlembagaan Malaysia adalah dia punya guiding principle. Dan juga di UK, United Kingdom, the discretion is absolute dalam memilih Perdana Menteri, which is the leader of the majority, itu satu. Keduanya, dalam kes kita ada juga undian di parlimen, if you recall. Okay. Nah, apa yang saya cuba nyatakan bahawa the question now is not about the how many SD you claim that you have. Because even though you have the SD, definitely there will be a continuous conversation dengan daripada mana nombor ni dapat. 115 minus 74. So you're talking about another 41. Okay, of course, dia kata, well, I can prove. That is facts. That is according to them. Tetapi we are not dalam macam kata orang apa berhadapan dengan nak, you know, macam you having a sports tournament, ada rules and guideline. Sebab sports tournament, main bola ke, main badminton ke, main basketball, syarat-syarat dia tertulis, terletak. 1, 2, 3, 4, 5 dia ada kira. Tapi dalam kes kita, bila sesiapa berhadapan yang dipanggil oleh Yang di-Pertuan Agong dalam perlembagaan, Yang di-Pertuan Agong kena puas hati. Itu yang maksud discretion. Budi bicara tu dia sendiri kena puas hati. Jadi dalam perkara ni, kalau daripada mula dia tak ada jumlah mana-mana political party that has more numbers. Dan kedua, Yang di-Pertuan Agong masa dulu tu dah titahkan supaya perkiraan ataupun parti dengan parti bersetuju. Maknanya parti yang kena bersetuju, bukan individu. Jadi dalam hal ni, kalau dia kata oh parti dengan parti bersetuju, ia mesti tertakluk kepada kerja apa perjanjian disebut sebagai a coalition agreement. Azlina merujuk catatan yang dibuatnya di laman X semalam, di mana dia berkata budi bicara Yang di-Pertuan Agong terdahulu tidak boleh dipertikaikan. Sementara itu, Azlina turut menyifatkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim sebagai gentleman ketika menjadi ketua pembangkang kerana menerima keputusan Agong melantik Perdana Menteri lain selepas langkah Sheraton. Lepas dah putus Sheraton move tu, Tun Mahathir diganti dengan Tan Sri Muhyiddin. Kemudian Tan Sri Muhyiddin diganti dengan Dato' Ismail Sabri. Saya tanya pada dia sebagai ketua pembangkang, saya pula timbalan speaker saja, bila jumpa di parlimen saya tanya, dia kata tak. PH akan menerima keputusan Yang di-Pertuan Agong dah buat. Gentleman lah tu. Lepas tu lawanlah masa PRU. Dalam perkembangan lain, Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh menegaskan bahawa sayap pemuda parti itu bukan ejen kepada PN. Akmal berkata Pemuda UMNO telah memberi jaminan walaupun UMNO berada dalam kerajaan perpaduan, sayap parti itu akan memastikan nilai perjuangannya tetap tidak berubah. Tahun lepas,
Kalau tuan-tuan ingat lagi, sahabat-sahabat perwakilan ingat lagi, rata-ratanya menzahirkan kerisauan. Kerisauan apabila rumah UMNO ini berada dalam kejiranan kerajaan perpaduan ini. Mereka katakan bahawa mereka risau, mereka takut UMNO perlu menjadi pak turut yang dipandir kadukkan. Betul tak? Tapi masihkah sahabat-sahabat ingat? Perhimpunan yang pertama, kita dah nyatakan jelas pemuda UMNO dah beri jaminan ketika itu. Walaupun UMNO berada dalam kerajaan perpaduan, pemuda UMNO akan pastikan nilai perjuangan kita takkan pernah berubah. Kita tetap akan mempertahankan hak-hak Melayu, hak-hak orang Islam dan juga hak-hak kedaulatan raja-raja Melayu. Buktinya apa? Buktinya tuan-tuan boleh tengok sendiri, tengok dan nilai. Berapa banyak kita bertelagah dengan jiran-jiran kita ni? Berapa banyak? Sampai ada yang kata Dr. Akmal ni ada yang kata ejen Perikatan Nasional. Kepala otak dia. Ada yang kata membawa suara daripada Perikatan Nasional. Hey, kita ni ahli parti lah. Ada juga yang kata Dr. Akmal ni siapa terasa-terasalah, peduli apa aku. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Syah Muhammad Amin, untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.